بسم الله الرحمن الرحيم إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم شؤون الله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إلينا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على ابي القاسم الامين وعلى اله وصحبه اجمعين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما اغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى اله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرب العظيم والرسول الكريم والملائكة المقربين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قلت حيلتي أدركني لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير Fadil Tuan Musi Surau, Saudara Syazwan. Fadil, saya Ustaz Ammar selaku imam. Selanjutnya, tuan-tuan, seluruh ahli dan kuasa surau, muslimin dan muslimat yang mati Allah sekalian. Alhamdulillah. Malah pada malam ini, Allah Masalli ala Wasallam Muhammad kita merafakkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang telah mengizinkan kita untuk bersama pada malam ini diselubungi dengan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan nikmat keamanan dan kedamaian Allah Subhanahu wa taala teruskan melangsung buat kita semua insyaallah Muslimin dan muslimat mati Allah selian. Allah subhanahu wa ta'ala telah menjadikan kita semua ialah untuk mengabdikan diri kita kepadanya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sepertimana yang Allah subhanahu wa ta'ala firmankan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tidak aku menciptakan jin dan juga manusia. Malaikat yang kunda ialah jin dan manusia mengabdikan diri kepada aku. Maka setiap yang memahami ayat yang Allah Subhanahu wa taala tujukan kepada kita semua akan menjadikan tujuan kehidupan ialah pengabdian diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Bila tujuan daripada penciptaan ialah pengabdian diri Maka Allah subhanahu wa ta'ala, Allah masalah ala sayyidina Muhammad mengendaki kepada kita untuk sentiasa sujud kepadanya, di dalam kehidupan kita ni. Bermula daripada bangkit tidur sampai tidur pula. Sepanjang kita celik mata dalam kehidupan ini kita dikendaki untuk patuh sepatuh-patuhnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Allahumma salli ala Allah sayyidina Muhammad. Untuk patuh kepada Allah Subhanahu wa taala kita kena ada ilmu. Tidak mungkin Allah Subhanahu wa taala Muhammad dapat kita patuh kepada Allah tanpa ilmu pengetahuan. Tanpa ilmu kita tak tahu apa suruhan Allah Allah Subhanahu wa taala Muhammad dan kita tak tahu apa larangan Allah Subhanahu wa taala. Selain daripada itu untuk tujuan pengabdian diri Allah salli ala Muhammad menguruskan tempat pandangan Allah Subhanahu wa taala ialah merupakan fokus yang paling penting dan utama. Tempat pandangan Allah ialah seketul daging yang duduk dalam diri kita yang namanya hati. maka setiap orang yang tahu tujuan apa Allah cipta dia akan selalu menjaga hatinya muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadisnya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila a'malikum walakin yanzuru ila qulubikum Sesungguhnya Allah Subhanahu wa ta'ala tidak melihat ia kepada rupa paras kamu dan ia tidak melihat pula kepada amalan perbuatan kamu tetapi yang ia lihat ialah hati kamu. Allah subhanahu wa ta'ala tidak memandang upah parah untuk Allah nilai seseorang. Begitu juga Allah masalah ala sayyidina Muhammad Allah subhanahu wa ta'ala tidak melihat amal seseorang untuk ia nilai tetapi Allah Subhanahu wa taala memandang hati seseorang untuk penilaiannya Maka tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian maka fokus kita untuk penjagaan hati mesti diutamakan Allah Subhanahu wa taala telah menggariskan panduan yang sempurna untuk bagaimana kita nak jaga hati kita kalau seseorang tu tahu macam mana penampilan untuk ia dinilai oleh orang maka setiap orang itu juga kena tahu macam mana nak jaga hati untuk dinilai oleh Tuhan begitulah contoh Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kita nak mai dengar ceramah, nak mai kuliah. Kita tahu macam mana nak bawa diri mai kuliah. Nak pakai baju macam mana, nak pakai kain macam mana. Kita tahu macam mana nak buat nak mai kuliah. Sebab bila mana kita masuk ke surau, kita masuk ke dalam masjid Maka setiap orang akan nilai siapa masuk dalam masjid dengan pakai macam mana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka begitulah seseorang yang dia nak dia, dia dinilai oleh Tuhan. Maka dia tahu, dia kena tahu ataupun dia kena ada ilmu macam mana dia nak buat supaya Allah dapat menilainya dengan penilaian yang sebaik-baiknya. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Sudah pasti hati yang Allah nilai, hati yang Allah kira untuk dinilainya ialah hati yang bersih Bukan sekat bersih tapi hati yang suci. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Apa makna hati yang bersih ataupun hati yang suci? Maksud hati yang bersih, hati yang suci ialah hati yang tidak kotor dan tidak bersih Allahumma salli ala sayyidina Muhammad dengan tujuan-tujuan yang bukan kerana Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sudah pasti hati yang Allah lihat ialah hati yang bersih dan suci daripada semua kepentingan-kepentingan yang bukan kepentingan Allah. Subhanahu wa ta'ala. sebagai contoh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Seseorang main masjid. Seseorang yang pi surau. Tujuan dia main surau ataupun tujuan dia pi masjid ialah untuk dia nak tunaikan tujuan pengabdian diri kepada Tuhan. Nak main semayang. Nak main itikaf. Nak main buat ibadat. Nak main kuliah. Tetapi bila mana dia ada tujuan-tujuan yang lain daripada hak itu. Ataupun tujuan-tujuan yang bukan kerana Allah. Berarti dia telah mengotorkan tujuannya. Ataupun dia telah mengotorkan hatinya. Orang yang mengotorkan hatinya ialah orang yang telah merugikan diri dia sendiri. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebagai contoh kalau orang berniaga tentu dia nak untung. Tentu tak mau rugi. Pada sisi Tuhan Orang yang berjaya dan beruntung ialah orang yang menyucikan hati dan menyucikan jiwa. Orang yang rugi ialah orang yang mengotorkan hati dan mengotorkan jiwanya. Maka sebab itu Allah sebut qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Beruntung dan berjayalah orang yang menyucikan hati dan jiwa. Dan rugilah orang yang mengotorkan hati dan jiwanya. Contoh. Kalau kita menegak jual barang. Orang akan nilai barang kita. Produk yang kita nak jual, orang akan orang tengok, orang nilai. Bismillahirrahmanirrahim. Tuan, tuan sebagai contoh. Tuan, tuan tak rasa lagi kan di FC. Viral tu. Hari ni, menteri telefon saya. Bila kita nak makan. Orang dok dekat orang kata macam-macam, hat tu hat ni, hat tu hat ni. Aku nak try pi tengok eh, aku nak rasa tengok. Start kita pi. Kita pun meratok Dua jam. Ada meratok tiga jam. Salah senang Dapat-dapat tu makan, teraihat tu teraihat. Wih sedap tu. Ha tu penilaian. Lepas tu ada juga yang bagi penilaian hak ni kena tambah sikit macam ni. Contoh. Jadi kalau lah Allah masalah ada sena Muhammad setiap yang kita buat orang nilai Allah masalah ada sena Muhammad Maka tempat nelayan Tuhan ialah hati kita. Allahumma salli ala Sayyidina muhammad. Contoh lain. Allahumma salli ala Sayyidina muhammad. Kita makan di kedai. Dengan kita makan di rumah, bini kita masak. Isteri kita masak, simple ya. Tapi kita rasa puas. Kita makan di kedai. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Diangkat dengan pelbagai juadah. Banyak menu. Mahai pula tu, contohnya. Dalam hati perut kita, kita kata ish. Kita makan di kedai, mahai. Di rumah, simple. Ya. Tapi puas. Itu penilaian. apa? Sebab di kedai, mereka tujuan mereka, mereka menera. Di rumah, bini kita masak untuk kita saja. Itu tu, tak sama. Hak masak dengan hati. Bila kita buat sesuatu dengan hati, di situlah kejayaan kita. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebab tu orang perempuan Kerja orang perempuan tak sama dengan kerja orang lelaki-lelaki. Tuan-tuan lipat kain. Dengan bini, kita lipat kain sama. Orang perempuan lipat halus. Kita, macam kita lah. Tuan-tuan. Pasal apa? Sebab kehalusan itu daripada dalam. Kehalusan itu daripada dalam. Orang yang tulis khat, itu orang yang seni. Tangan yang tulis khat ialah tangan yang halus. Sebab daripada kedalaman hati dia. Orang cak rumah. Cak rumah ni kerja halus juga. Dia nak perembang tengok. Dia nak cat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Frame dan dinding. Frame tingkap dan dinding. Frame, frame cat cat lain, dinding cat lain. Tentulah memerlukan kehalusan jiwa, kena cermat. Dia tak boleh pakai sembrono. Apa tu? Rul rol tu. Roller tu. Tak boleh semua rum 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 rum. Hani dia kena pakai brush yang yang halus. Tuan-tuan, lepas tu orang yang cak tu, lepas cak dia tengok pula. Oh, tentu sikit lagi. Macam lah orang serika baju juga. Bila kita serika baju, Allah ala Sayyidina Muhammad, kita serika dengan bini kita serika sama? Tak sama juga. Kita serika, bolehlah walaupun dua, dua apa? Dua lain, bolehlah. Bini tengok Allah abang serabut lah awak. Tu buat jadi dua tu. Dua ke? Orang yang cermat, dia serika, serika, serika. Masalah Sina Muhammad. Lepas tu dia angkat pula tengok. Ada, orang panggil apa? Ada kedok lagi. Begitulah kita terhadap hati kita. Kita kena buat sesuatu yang Tuhan suruh dengan sepenuh hati kerana Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Daripada mula kita buat, kita kena buat dah kerana Allah. Tak boleh kalau nak lain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Lepas tu bila mana kita dah buat, kita kena nilai balik. Tu yang timbul lepas kita semayang, kita kata astagfirullahaladzim. Kita kata astagfirullah, kita kata astagfirullah alazim dengan insaf. Astagfirullah alazim, astagfirullah alazim, astagfirullah alazim. Pasal kita rasa daripada angkat takbir tadi sampai bagi salam. Sampai bagi salam tu kita tahu. Ih teruklah. Aku buat yang pada angkat takbir tadi sampai bagi salam saat ni. Eh teruk sungguh aku. Pasal apa pi mengata? Soalan saya nama. Walaupun orang lain tak sampai lagi di FC, dia sampai dah. Pi asrama anak. Pi mai di. Patu bagi salam. Eh teruklah mayangku. Tu tu Astaghfirullah al-Azim, Astaghfirullah al-Azim, Astaghfirullah al-Azim. Ih teruklah mayang aku. Itu dia panggil pertikaian. Dia mempertikaikan amalan yang dia buat. Jadi orang yang ikhlas, orang yang selalu mempertikaikan amalan dia. Dan tak kata yang dia buat ialah yang terbaik. Tuan-tuan, jadi yang menilai amalan yang kita buat kita buat amalan yang menilai amal yang kita buat ialah kita sendiri iaitu hati kita yang menilai Allahumma salli ala sayyidina Muhammad maka tuan-tuan maka hati yang serupa itulah yang dipandang oleh Tuhan hati yang macam itulah yang dipandang oleh Tuhan Maka tuan-tuan subhanallah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad maka itulah yang dipanggil jiwa kehambaan. Jiwa kehambaan. Jadi kita dalam hidup ni kita nak dapat jiwa tu jiwa yang bersifat hamba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dan kita bila mana kita nak jiwa kita ialah jiwa kehambaan kita kena buat secara konsisten, secara istiqamah, selalu tak berhenti. Buat, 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 buat. Jangan pernah berhenti beramal. Beramal kena terus. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sehinggalah amalan kita itu menjerak ke dalam hati kita secara tetap. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad dan kita tak boleh tinggal dah amalan yang kita buat tu. Tuan-tuan, bila mana kita duduk di status itu berarti amal kita sudah diterima oleh Tuhan. Maka tuan-tuan, subhanallah maka proses ini berjalan sepanjang masa tanpa ada hak berhenti. Selagi mana hayat di kandung badan terus kalah beramal. Sebab itu Allah sebut wa qul ya'malu fasayarallahu 'amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad. Beramallah kamu. Kul, wahai Muhammad kata kepada hamba-hambaku beramallah kamu nanti ia akan nilai amal kamu ialah Allah rasulnya dan orang-orang yang beriman kita perlu penilaian Allah kita perlu kita perlu penilaian Rasulullah dan kita perlu penilaian orang-orang yang beriman Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allah nilai perlu untuk diterima amal kita. Rasulullah menilai perlu untuk menjadi saksi terhadap amal yang kita buat. Begitu juga orang yang beriman. Allah SWT berkata, Muhammad perlu penilaian mereka untuk mereka menjadi saksi di hadapan Allah terhadap amal kita. Contoh. Ada orang yang selalu duduk main masjid, main surau, rumah dia masjid, rumah dia masjid, rumah dia surau. Duduk berulang alik rumah masjid, rumah surau. Kalau dia pergi sekali, ya, kalau dia tak pergi-pergi dah, siapa nak nilai? Tak ada penilaian. Tapi kalau dia buat tak berhenti, subuh pi, zuhur pi, asar pi, maghrib, insya subuh, zuhur, asar, maghrib, insya subuh. subuh. Tak berhenti-henti. Tentuan. Ketika tu. Baru dinilai. Kalau P sekali. Tak P dah. Sternor P pula. Tak ada. Siapa nak nilai? Orang pun tak kenal dia. Soalan saya ni. Tapi kalau dok berulang-alik. Berulang-alik. Berulang-alik P. Ketika tu, barulah dia dinilai. Sebab dibuat secara istiqamah. Dibuat secara konsisten dan tetap. Allahumma salli ala hasilna Muhammad. Bila orang nilai, orang kata apa? Hampa kenal tak Pak Manap? Pak Manap mana? Pak Manap tu lah. Ha, tu orang surau tu. Bila lekat orang surau, berarti orang dah nilai tu. Hampa kenal tak Pak Yusuf? Pak Yusuf mana? Ah, tu ngaji menaji tu. Tu orang ni la tu. Sebab itu tanda amal kita Allah dah terima ialah orang dah puji kita. Faham tak? Tanda amal kita dah Allah terima, orang dah puji kita. Tapi kalau beramal nak orang puji, kita takkan dapat pujian. Bila mana kita beramal kerana Allah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kita tak boleh buat satu amalan itu secara tetap dan konsisten kalau kerana orang. Kalau kerana orang bolehlah seminggu, dua minggu, tiga minggu, baru tak lebih pergi je lah. Malah nak kalau kerana orang. Tapi kalau kita buat kerana Allah, Muhammad kita boleh beramal sampai mati. Allahu Akbar. Tuan-tuan, ada tak? Kita ni ada lagi. situasi kita, masalah saya nak. Muhammad, orang dah cop lah. Tu orang masjid tu. Tu orang surau tu. Orang -najib tu orang haji tu. Tu orang baik tu. Tu orang pemurah tu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi kalau orang dah nilai, itulah orang bagi. Itulah orang titlekan kita, tu orang cok kita. Tuan, tuan sebab itu Nabi sebut dalam satu hadis, "Idza ra'aita ar-rajula ya'talul masajid fashhadu lahu bil iman." Masalah so, sayyidina Muhammad. Kalau kamu tengok seseorang laki-laki berulang alik rumah dia masjid, rumah dia masjid, rumah dia masjid. Rumah salat ada di Muhammad. Fashadu lahu bil iman. Persaksikan kesempurnaan iman dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi, kitalah yang akan disaksi terhadap kebaikan seseorang. Begitulah oranglah yang akan jadi saksi terhadap kebaikan yang kita buat. Dua tiga hari lepas saya jumpa dengan seseorang yang masih menceritakan tentang seseorang. Saya selalu bercerita tentang seseorang yang dah berulang alik rumah dia masjid lebih daripada sembilan, lebih daripada lima puluh tahun. Pagi-pagi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Pukul lima pagi, orang dah dengar motor dia pergi masjid. Duduklah kampung. Lima pagi, orang dah dengar lah motor dia pergi masjid. Dan orang kata, Hmm, tu motor pati mod tu. Pi masjid saudara Sena Muhammad dia buka pintu, dia buka tingkap, dia buka lampu, dia buka kipas angin. Tuan-tuan, 50 tahun. 50 tahun ni tuan-tuan saudara Sena Muhammad yang dia saksi tu rumah dia tak dekat juga dengan masjid. Walaupun dalam kampung tapi lima pagi, kalau orang jaga, lepas tahu dah tu, motor Pak tu. Daripada ayah, ayah mak, anak, cucu, tiga generasi tu dia saksi. Daripada lepas kecil sampai lepas besar, itulah yang lepas dengar pukul lima pagi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Makna banyak ada orang yang kena saksi terhadap kebaikan dia. Banyak. Maka tuan-tuan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dan dia pula walaupun umur 90, tuan-tuan, Tuhan tuan bagi kuat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kadang-kadang Tuhan bagi kuat dengan sebab tuan. Tuhan bagi kita kuat dengan sebab taat. Ketaatan kita tu Tuhan bagi sihat dengan sebab pengabdian kita pada Tuhan tu. Orang lain sibuk dengan dunia, kita sibuk dengan akhirat. Maka subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ingatan ni lo. Bercakap orang tahu tak nyanyok. Cuma sehari dua ni, kesihatan dia terganggu dah. Maklumlah faktor usia. Tuan-tuan, maka menjaga hati, memelihara hati, menghidupkan hati penting. Berjuanglah untuk mendapat keredaan Allah. Bila Allah redha pada kita, Allah masalli ala sayyidina Muhammad maka dituturkan mulut orang lain untuk menilai. Maka subhanallah, Allah ma salli ala sayyidina Muhammad. Tapi itulah. Kita mesti pasak kejap-kejap dalam jiwa kita. Selagi mana aku hidup, aku nak mengaji, aku nak beramal. Buh elek Allah. Pasak sungguh-sungguh bagi tetap bagi kemah. Dalam hati kita. Masa Allah sayyidina Muhammad. Maka tuan-tuan, dari situlah terjaga hati kita. Hati kita tidak mati. Bila hati mati, Allah SWT ala Sayyidina Muhammad, maka rengganglah kita dengan Tuhan. Tapi selagi mana hati kita hidup, selagi itulah dekat dan rapat kita dan Tuhan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi, tuan-tuan, main kita muhasabah diri kita. Umur makin panjang, amal tambahlah. Atau kita kata dulu ni rajin, lah ni tak apa rajin dah. Dah. Lah ni so Allah Subhanahu Muhammad jangan umur makin bertambah tapi amalan tak bertambah. Lagi teruk makin ngaji tapi amalan tak ada. Berarti tak bertambah hidayah ha? Salah so Sina Muhammad Sebab itu Nabi sebut Man izdada ilman Walam yazdad hudan Lam yazdad minallahi ila bu'dah Salah so Sina Muhammad Siapa yang bertambah ilmu Tapi tak bertambah hidayah dia bukan semakin dekat dengan Allah tapi dia semakin jauh daripada Allah. Ilmu, duk tambah, duk pergi mengaji tapi amalan tak ada. Bukan makin dekat dengan Tuhan, makin jauh daripada Allah. Maka tuan-tuan, Muhammad, Madah pada saat ini, kita tengok yang sunat kita, macam mana? Untuk tinggai ke? Ataupun rajin buat, tak rajin tinggai. Quran kita macam mana? Rasulullah Sayyidina Muhammad, duk baca tak? Kau sibuk ke dunia sampai tak dan nak selak Quran. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tuan, tuan kita semua tahu diri kita. Maka sebab itu Nabi sebut al mar'u ya'lamu ma fi ka min nafsihi wa sa'ala sayyidina Muhammad. Seseorang tu tahu apa yang duk dalam diri dia. Hanya dia yang tahu diri dia. Orang tak tahu hal kita. Yang tahu hal kita ialah kita. Yang tahu hal kita Allah. Tuan-tuan, jadi jaga amalan jangan sampai terhenti, jangan sampai terberhenti. Jangan lemah semangat. Amalan kena terus. Sebab semakin bertambah hari, semakin bertambah dekat dengan mati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kadang-kadang orang ucapkan tahniah, sana hilwah ustaz. Tapi kita tahu tak bila orang ucap sana halwa pada besdi kita sebenarnya kita semakin dekat dengan penutup usia. Kadang-kadang seronok orang bagi hadiah. Orang buat kunuri. Orang ucap tahniah. Tapi nak kata apa kalau orang kata. Pak Long. Tak ziah Pak Long. Hari itu sana helwa. Tapi orang minta ziah pula. Apa hari ni? Kalau bertambah umur, bertambah dekat dengan mati. Kita duduk apa ni? Eh, ha, terima kasih. Tolong peringat Pak Tapi tak ada orang tapi kan. Tuan-tuan, maka subhanallah seperti kata ulama, anta ba'du min al-ayyam. Kullama dhahabat zahaba ba'duka. Engkau ialah sebahagian daripada hari-hari. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Engkau ialah sebahagian daripada hari-hari. Setiap kali berlalu hari, berlalu sebahagian engkau. Betul tak? Kita sebahagian daripada hari-hari. Kalau umur kita 50 tahun, kalau umur kita 60 tahun, berarti kita sebahagian daripada hari-hari kita. Bila mana hari berlalu, berarti telah berlalu sebahagian kita. Maka tuan-tuan, hidupkan hati kita. Jangan bagi dia mati. Cara nak hidupkan hati, kita kena duduk di malis ilmu dan malis tazkirah macam ni. Kalau kita semakin sibuk kita kerja, semakin sibuk, semakin banyak kena malis ilmu. Macam kita juga lah, Musa'ala Muhammad. Semakin banyak kita bergerak, semakin banyak nak kena pis-pis. Kan? Kalau kita duduk rumah tak apa, tapi kita hari-hari jalan. Bila mal, hari jalan, mileage naik. Jadi keraplah kena masuk bengkel untuk tukar minyak hitam. Jadi sebis kita ialah malis ilmu, malis tazkirah. Terima kasih Tuan Imam, Sa'amal, seluruh Lintang Kuasa di atas jemputan saya pada malam ini. Kembali Tuan Tuan, mudah-mudahan kita semua dapat Pak rahmat dan berkat. Allah bagi kemudahan kita melakukan ta'at. اللهم آمنا وشكيتنا في العباده والطاعه الله مديكنا جميعا في الايمان والرضا الله سبحانه وتعالى امين رب العالمين ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا من الخاسرين ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار صلى الله عليه وسلم الحمد لله رب العالمين أقبل الله